Menteri Pembangunan Usahawan yang baru dilantik, Mohd Rizwan Mat Yusof tiba di Menara Usahawan jam 8.20 pagi bagi memulakan tugasnya. Ketibaan Mohd Rizwan disambut Ketua Setiausaha Kementerian dan pegawai-pegawai kanan kementerian. Beliau dibawa ke pejabat barunya di Aras 15 untuk taklimat sebelum mengetik kad perakam waktu jam 9.30 pagi bersama timbalannya Dr. Mohd Hatta Mat Ramli. Mohd Rizwan kemudian mempenguruskan mesyuarat dengan kaki tangan kementerian berkenaan.